Lebih 1,000 peserta hadir menjayakan program Quran Hours di Pusat Islam Universiti Sains Islam Malaysia USIM Negeri Sembilan. Selain USIM, program turut dijayakan Rumah Ngaji Negeri Sembilan dengan kerjasama Wanita Perkim Seremban, Majlis Agama Islam Negeri Sembilan serta USIM. Program turut diadakan serentak di seluruh masjid di negeri ini, Perbadanan, Perpustakaan Awam Negeri Sembilan serta Universiti, Teknologi, Kampus, Kuala, Pilah dan Seremban 3.